Dan istighfar itu 70 kali. Istighfar ni adalah melengkapkan taubat. Kita sungguh-sungguh dengan berlapah astagfirullah. Dan apa syarat 70 lagi? Tak syarat. Kau pandai berapa pun. Dan 70 ambil di mana? Hadis Nabi SAW. Ya ayyuhan nas tubu ilallah. Wahai manusia, taubat kamu kepada Allah. Fa inni atubu ilaihi, kerana aku taubat kepada Tuhanku. Fi yaumin wa lailin, sehari semalam, 70 marrah, 70 kali. Jadi ulama pun atur ya, molek bangun tidur 10 kali astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah 10 kali. Tuhan wi jari 10 lah tu. Faham? Ha, 10 kali. Lagi lepas mayang subuh 10 kali, 20 dah. Lepas zuhur, lepas asar, lepas garib, lepas isa 60. Nak tidur sekarang 10, 70. Nah, ha, dan ni kita 70 hari dak istighfar bersekali. 70 hari dak berkata bersekali habuk. Nah. Ha. Kalau tak imam baca panjang kat wirid, oh leceh tak imam panjang wirid. Tak apa nak kita. Tapi kalau witih nak banyak. Ha, tengok kat orang tahlil kan. Ha, tahlil dalam kampung tu ada dua tu imam. Tok Syekh. Satu tu imam muda, bawa balik Mesir. Nampak? Takut nak tembok balik Terengganu. Neh, ha, jadi tu imam. Neh. Ha, tu imam tua lama baca. Dengan ayat kursi, dengan amanah rasul, dengan apa panjang kat kat sejang. Nah, ha, dah lah slow. Neh. La ina illallah. Nak boleh ke 100. Nah. Ha. Patu ada tok imam muda pula seorang. Nah, baca Fatihah kul hu 3 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Habislah Allah akad doa. Doa pendek je. Ha, orang nak tok imam ni. Kalau ratik. Orang nak mana jawab? Nak muda tak? Apa-apa? Derah makan kedarah. Derah boleh sumat asyik kunyit. Oh, nu lambat lapar beruk-beruk. Haa, tu kata. Kalau bagian makan nak banyak, gaji nak banyak. Kalau bagian akhirat nak sikit. Apa-apa? Fitrah manusia gitulah. Neh? Haa, dia jenis gitu. Sebab tu kita kena lawang. Mujahadah. Neh? Haa. Dan bersedekah kepada fakir miskin dengan duit atau harta. Sedekah satu daripada kafaratul ism, iaitu pelupus dosa. Nak nak robah balik dosa kita, banyak sedekah. Budak-budak dia salah tulis, dia beli robah. Nak beli robah poseng kedal kapung cian robah. Jadi molek semula tulis. Nak robah tu dosa. Nak padang dosa ni ya. Leni pakai liquid paper. Putih semua. Pakai tutup tu. Ha tu. Taubat panggil. Jadi oleh kerana dosa kita banyak tulis dalam buku, nak nak robah tak boleh. Pasal apa? Buku ada ni. Ada di sisi malaikat. Di simpang molek, buku kau ni suku, buku kau ni suku. Dan nak suruh malaikat robah. Hei, tak boleh. Kita kena robah diri. Dan nak naik atas langit robah. Tak. Kita apa pun. Faham? Taubat. Bila kita taubat dosa berzina, Allah terima. Malaikat pun liquid paper. Bila rabah dah, bangun pada masyarakat, dah baca. Hak mana dah rabah, kena baca mula. Oh, tak baca mula, kohong ke? Nah, sekian hari bulan, curi ayam. Curi! Natang ni curi ayam, kalau gitu. Nampak baik. Ha, berderu orang marah. Hak duduk pada masyarakat. Kan sorang-sorang naik atas petah, baca dosa. Amalan selama gini. Nak, ha, bila naik, oh pak dari aku, aku kenal ni. Ni ha. Oh, anak dua pupu aku. Dia pun baca. Nah, waktu isyak semayang berjemaah. Balik semayang isyak, dia ambil minum. Ah sudah kerja lah. Celaka nata ni. Orang duduk pada masyarakat tukang baca tukang dengar. Nak, memang orang kata. Bahasa ni. Turun sejik ambil selalu awek. Nak, ha, wakgi patah teluk lipat. Nampak? Ha, mula-mula lipat lengan baju. Nak, ha, puan jamah lutut. Baca pula ke? Bah kita jamah lutut, ia jamah hidung. Lepas tu ia korek hidung kita pulak. Ha, ha. Celaka orang anak dua buah aku malu kau orang. Malu kita duduk tanung. Mula tak mahu baca, mereka kata baca lah. Baru baca. Faham? Ha, dah kita takkan nak baca, hak busuk kita. Nak, kita baca hak molek kita lah. Neh, duk sehuk kita. Kita lah, amal-amal kita dah ajik ni kalau nak tidur, dah cik Yasin. Aduh, nak mutah dengar.
Nampak? Khabar apa baikmu, khabar udungmu. Apa tak khabar? Nah, tu tabiat manusia. Kalau sikit bahagian akhirat, nak tak bunyi. Sikit bahagian dunia, bunyi tu. Tengok orang negara.